sidang khas hari ini juga mendengar pembentangan dan cadangan daripada MKN Sabah mengenai peningkatan kes positif COVID-19 di Taman Semarak dan juga PPR Balung, Tawau, Sabah. Di atas nasihat Kementerian Kesihatan Malaysia, sidang khas hari ini bersetuju untuk melaksanakan PKPD, Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan, yang melibatkan dua lokaliti yang akan berkuat kuasa pada 26 Oktober 2020 hingga 10 November 2020. Lokaliti tersebut yang tadi saya sebutkan, Taman Semarak dan juga PPR Balung di Tawau, Sabah. PKPD di kedua-dua lokasi ini akan melibatkan 4,266 buah rumah dengan jumlah penduduk seramai 21,470 orang. Dengan pelaksanaan perintah ini, semua penduduk dikehendaki mematuhi SOP yang ditetapkan. Antaranya, semua penduduk di kawasan terlibat tidak dibenarkan keluar daripada kawasan PKPD. Bagi kes kecemasan seperti sakit dan kematian, mereka dibenarkan keluar daripada zon tetapi perlu mengemukakan permohonan pergerakan kepada PDRM. Semua sekolah, masjid, rumah ibadah yang lain ditutup sepanjang tempoh ini. Kita juga tidak membenarkan individu untuk keluar daripada rumah. Walaupun ada sedikit pelonggaran, iaitu kedai-kedai runcit dibenarkan beroperasi sehingga 6 pagi hingga 6 petang, dan penduduk-penduduk di situ dibenarkan keluar semata-mata untuk membeli barang keperluan. Seperti saya sebutkan, barang-barang keperluan asas termasuklah keperluan bayi dan sebagainya. Jadi itu tujuan kita membenarkan pembukaan kedai-kedai runcit di kawasan perkampungan ataupun kawasan lokaliti yang terbabit. Kementerian Kesihatan akan mengadakan saringan secara bersasar kepada penduduk-penduduk yang terlibat. Bekalan makanan akan diagihkan oleh kerajaan negeri yang akan dikoordinasi oleh Pusat Kawalan Operasi Bencana. Bagi memastikan pematuhan perintah ini, maka seperti biasa, PDRM, Angkatan Tentera Malaysia, APM serta RELA telah pun diberi kuasa untuk mengawal kawasan ini. Untuk maklumat dan lanjut mengenai SOP dan arahan-arahan lain, penduduk di kawasan tersebut boleh merujuk di laman sesawang MKN.